Seterusnya untuk perkembangan dari Sabah, kita langsung ke Kota Kinabalu bersama Adrian Saudi. Silakan Adrian. Terima kasih Miza. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Pertumbuhan sebanyak 5.9% ekonomi negara tahun lalu berbanding 4.2% pada 2016 membuktikan formula ekonomi dan kepimpinan strategik Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dalam rancang dasar ekonomi negara melalui structural change adalah berkesan dalam memacu kemajuan dan kesejahteraan rakyat. Ketua Menteri Tan Sri Musa Jaman berkata, pertumbuhan positif itu membolehkan Sabah menerima peruntukan besar sebanyak 3.87 bilion ringgit dalam pelan pusingan ketiga rancangan Malaysia ke-11 RMK 11 2018. Antara peruntukan bajet 2018 yang signifikan kepada Sabah ialah peruntukan 250 juta ringgit bagi kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom untuk mempertingkat dan memperkukuh kawasan keselamatan di kawasan Sabah dan Sarawak. Selain itu, 1 bilion ringgit turut diperuntukkan bagi projek Leburaya Pen Borneo dan 1 bilion ringgit lagi bagi projek Baik Pulih Sekolah Daif melibatkan dua fasa, projek penyelenggaraan infrastruktur awam PIA dan projek infrastruktur asas PIA. 250 juta ringgit bagi projek bangunan tambahan Hospital Tawau dan 35.19 juta ringgit untuk program khas anak negeri Sabah. Amat penting untuk semua penyelamat-penyelamat awam negeri persekutuan supaya bersedia untuk memberi perkhidmatan yang baik, kerana apa yang kita lakukan ini adalah untuk rakyat. Tan Sri Musa bercakap dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Negeri Sabah di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Mesyuarat dihadiri Menteri Kabinet Negeri dan Ketua-Ketua Jabatan Utama Negeri dan Persekutuan ini bertujuan memantau pelaksanaan program dan projek pembangunan RMK 11. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu hari ini menetapkan 20 Mac depan sebagai tarikh keputusan bagi permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM agar kes pengubahan wang haram yang dihadapi bekas Timbalan Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah Teo Chi Kong dibicarakan serentak dengan tiga individu lain, iaitu bekas Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib, isterinya Fauzia Piut dan bekas Timbalan Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah Lim Lam Bing. Hakim Datu Nur Chaya Arshad menetapkan tarikh itu selepas Timbalan Pendakwa Raya SPRM Tengku Amir Zaki Tengku Abdul Rahman mengemukakan permohonan tersebut. Tio yang diwakili Peguam Roland Ching, Nelson Anggang dan Ram Singh menghadapi 146 pertuduhan pengubahan wang haram lebih 32 juta ringgit berkaitan projek di Jabatan Air Negeri Sabah sejak 2010 hingga 2016. Tio dituduh mengikut Seksyen 4-1-A dan Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001. Mahkamah turut menetapkan 20 Mac sebagai tarikh keputusan bagi notis usul permohonan pengeluaran rakaman kamera litar tertutup CCTV, buku pendaftaran lokap dan dokumen berkaitan ketika proses riman yang difailkan Tio dan ditolak Hakim Mahkamah Session Abu Bakar Manat sebelum ini. Recusal maknanya Hakim Mahkamah Session tadi sudah putuskan bahawa dia tidak akan recuse diri dia lah. Dia mahu dengar kes ni. Satu, lepas tu yang kedua adalah untuk 146 charge tu dibicarakan bersama. Kedua pihak turut diminta menghantar permohonan hujahan difailkan 6 Mac ini. Seorang guru wanita maut manakala dua muridnya cedera selepas kenderaan pacuan empat roda yang dinaiki mereka bertembung dengan sebuah kenderaan lain yang terbabas di kilometer 16 Jalan Papar, Kota Kinabalu pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira pukul 6.15 pagi itu, Itum Likum, 52 tahun, guru di Sekolah Kebangsaan SKKM Lokawi, meninggal dunia ketika dalam perjalanan ke hospital. Dua muridnya, Najwa Batrisha Japri dan Nurul Syafiqah Muhammad Saleh, masing-masing patah kaki dan gigi. Manakala tiga lagi murid, iaitu Muhammad Ashraf Muhammad Saleh
Nur Aimi Syakira Suhaimi dan Muhammad Ilman Suhaimi terselamat. Menurut Ketua Polis Daerah Pinampang DSP Muhammad Haris Ibrahim, siasatan mendapati kemalangan berlaku apabila pacuan berroda yang dipandu seorang lelaki dalam perjalanan dari Kota Kinabalu ke Papar terbabas merempuh pembahagi jalan lalu masuki laluan bertentangan dan bertembung dengan pacuan berroda yang dipandu guru terbabit. Kes disiasat ikut Seksyen 4-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Persatuan Bola Sepak Sabah SAFA perlu terus menggilap bakat pemain tempatan di seluruh negeri. Ia bagi mengelak pasukan negeri ini terus bergantung kepada pemain import dalam menguatkan barisan pemain pada masa akan datang. Ketika berucap merasmikan majlis penutupan pertandingan bola sepak tujuh sebelah Piala Datuk Daniel Datuk Stanislaus Kinsik tertutup daerah Tambunan, Setiausaha Politik Kementerian Tenaga Hijau dan Air Datuk Daniel berkata kehadiran pemain import dalam pasukan diakui menjadi daya tarikan penonton datang menyaksikan perlawanan. Namun hakikatnya ia membataskan kebolehan para pemain tempatan untuk mengemudi pasukan ke tahap lebih tinggi. Sehubungan itu katanya adalah lebih membanggakan jika pasukan negeri mencapai kejayaan dengan kebolehan pemain tempatan sekaligus menjadi contoh kepada pemain pelapis akan datang. Pertandingan yang berlangsung di Padang Bola Sepak Kampung Nembayan Tambunan ini menyaksikan penyertaan 28 pasukan sekitar daerah Tambunan dengan juara dimiliki pasukan Luton A selepas membenam pasukan Luton C 3-1 sekaligus membawa pulang hadiah wang tunai RM700, piala pusingan, piala dan pingat. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Mizar di Angkasa Puri. Silakan.